Kalau sekiranya anda ada anxiety yang orang mengandung, anda kena pastikan anda kena kuat. Saya cakap kepada dia, you kena kuat untuk anak. Kita tak kuat untuk kita. Kita kuat untuk orang lain. Seorang isteri kuat memasak bukan untuk dia. Dia kuat masak untuk suami dia. Dia kuat masak untuk anak dia. Sebab tu walaupun seorang ibu yang tengah demam, sakit kepala, okay, dia akan bangun masak walaupun dia sakit walaupun dia pening dia akan bangun masak. Dia bukan masak untuk dia, dia masak untuk anak dia nak makan, dia masak untuk suami dia nak makan. Faham tak faham? Jadi kadang-kadang dalam kehidupan kita ni kebanyakan kali kita buat sesuatu, kita buat bukan untuk kita, kita buat untuk orang yang di bawah kita. Seorang cikgu menjadi kuat untuk anak dia, anak murid dia. Seorang suami menjadi kuat untuk isteri dia dengan anak-anak dia. Seorang ibu kuat untuk anak dia. Seorang bos kuat untuk pekerja dia. Faham tak faham? Jadi seorang imam kuat untuk makmum dia. Jadi kalau you guys, seorang doktor kuat untuk pesakit dia. Macam saya, kalau you datang ke klinik, you datang ke klinik, tiba-tiba you tengok seorang doktor tu menggelabah. Muka dia berpeluh-peluh. You darah ni, berdarah-darah luka kat sini kan. You masuk tengok muka dia, menggelabah. Dia jadi minta darah lebih daripada sakit. Dia sepatutnya doktor, walaupun dia takut darah, walaupun dia panik, dia kena tak panik. Supaya dia tak menerukkan keadaan pesakit. Kalau you seorang suami, you kena tak panik. Kalau you panik, you akan effect kepada isteri dan anak-anak. Kalau cikgu tu panik, cikgu tu panik, dia akan effect kepada anak murid dia. Kalau seorang imam panik, dia akan effect kepada makmum dia. Kalau seorang bos yang panik, dia akan effect kepada majik anak buah dia. Kalau perdana menteri dan menteri-menteri panik, dia akan effectkan kepada semua rakyat. Faham? Jadi kalau pada kita yang ada tanggungjawab, kita kena ingat aku kena kuat untuk siapa? Kuat untuk anak aku. Aku mengandung sekarang, sekiranya aku tak kontrol, maka anak aku akan panik, maka aku akan tengok anak aku esok akan lahir akan ada masalah panik juga. Sebab tu orang cakap orang yang mengandung kalau dia banyak baca Quran, anak dia akan keluar jadi yang macam muka. Anak dia dia membaca banyak maka anak dia uh, keluar Uh, pandai membaca. Kalau sekiranya Semasa dia mengandung Dia banyak membawang Banyak mengumpat Banyak bercerita Banyak popet-popet Anak dia keluar je Popet-popet Popet-popet Dah -popet -popet dia Macam ha, tu <laughs> <laughs> Minta maaf lah gura-gura ya. Yeah? Sebab tu kalau mak je banyak bercakap, banyak bercakap, anak tu keluar banyak bercakap. Kalau mak je masa mengandung, dia menangis, menangis, menangis. Anak tu keluar, anak tu menangis. Kalau sekiranya mak je selalu sedih, sedih, sedih. Anak tu selalu sedih. Kalau maknya selalu sakit-sakit, anak tu keluar nanti akan jadi sakit-sakit. Jadi kalau sekiranya mak dia anxiety, panic, apa jadi dengan anak dia yang sekeluar? Anak dia cepat panic. Sebab anxiety ni keturunan. Anxiety ni adalah keturunan sebab dia akan turunkan, wariskan kepada anak kita personaliti yang sama. Personaliti risau, takut, bimbang, runsing, berdebar-debar, tak percaya ke diri, kurang confident, cepat gabra, cepat panik, rasa tak tentu arah, kurang yakin. Itu adalah benda personaliti kita akan turun kepada anak. Okey, faham? Jadi, untuk anda yang ada ibu, anda sedang mengandung ataupun anda tak mengandung siapa-siapa yang ada anxiety, kuatlah untuk diri kita dan untuk masyarakat dan juga untuk anak-anak kita. Kata ibu, you guys ada, you as seorang ibu ada anxiety. Aku kena kuat. Kalau aku tak ada kuat, anak aku akan dapat penyakit yang sama. Contoh, you ada anak. Tiba-tiba masa lintas jalan, masa nak lintas jalan, anak tu tiba-tiba ada anjing nak gigit. Anjing nak gigit anak. Ha, macam tu. Anak kita tengah lintang jalan, anak kita anjing tengah gigit dua ekor. Kita pula jenis orang yang takut anjing. Nak tolong ke nak lari? Cuba jawab kat saya. Cuba jawab. Kawan-kawan yang ada. Okey, Anak kita lintang jalan, kita lintang jalan, dia lari dulu. Tiba-tiba anjing tu kejar anak kita, nak gigit anak kita. Dua ekor anjing yang garang gila. Ah ha, gitu. Kita pula memang takut anjing gila. Ah. Ha, bukan takut anjing gila, Takut gila kat anjing. Okey. Ha, keturunan anxiety dia boleh turun kepada anak. Faridillah, anxiety boleh turun kepada anak kalau kita tak pandai handle. Sebab dia ikut personality kita. Ha, okay. So, anak kita nak kena gigit. Kita nak tolong ke nak lari? Cuba jawab. Nak tolong ke nak lari? Kita akan tolong. Walaupun mak dia tu takut gila dengan anjing, Memang takut gila nak mampus sebelum ni kalau dia jumpa anjing, gambar anjing pun dia tak wani tengok. Anjing menyalak pun dia lari. Kalau anjing lalu belah sana dia lari dulu. Tetapi disebabkan anak dia, dia akan jadi kuat Seorang ibu wanita yang takut anjing akan pergi cari batu, kayu. Kadang-kadang tak jumpa kayu dia sendiri tendang anjing tu. Anjing tu pun terkejut. Sebelum ni anjing tu lari, anjing sebelum ni mak perempuan tu lari. Tapi anjing tu terkejut tiba-tiba satu hari dia pergi tendang anjing tu walaupun tak ada kayu dan batu. Sebab apa? Sebab untuk anak. Faham? Seorang suami dia akan kuat untuk isteri dia. Siapa kacau bini dia Bini dia orang cuba pegang bini dia Kacau bini dia Ataupun siapa-siapa yang usik bini dia Ataupun bini dia jatuh Dia akan lari pergi tolong bini dia ha, Laki bini dia tolong laki dia ha, Macam tu Anak dia dia akan tolong anak dia Macam tu Jadi kita ni buat kadang-kadang Kita tak kuat sebab kita tau kita tak kuat sebab diri kita semata-mata. Kita kuat sebab orang lain. So for you guys, siapa-siapa yang ada anxiety jangan takut. Kita kena kuat sebab kalau kita tak baik, maka dia akan affect anak kita, suami kita, kawan kita. Dia akan pergi kepada anak-anak kita dan keturunan kita yang akan menjangkiti penyakit yang sama. Sebab kalau kita tak kalau kita perasan, orang yang selalu tengok anxiety lama-lama dia akan jadi meluat, nak marah, nak bergaduh. Suami akan marah. Awak ni tak ada kerja-kerja lain eh. Hmm? Saya dah pesan dah banyak kali tak payah tak layan, tak payah layan, tak payah layan, tak layan. Eh, tak payah nak takut sangat apa yang nak takutnya. Itu pun nak takut tengok tingkap pun takut. Ha, tengok peti ais pun takut, tengok kereta pun takut. Lama-lama jadi bergaduh. Bila dia bergaduh jadi cerai-berai. Benar-benar macam tu tau. Jarang sebab orang suami dengan isteri ni dia bukan doktor. Dia bukan doktor dia bukan yang ditrain untuk menjadi seorang yang sabar untuk melayan orang yang ada anxiety. Tidak. Tidak. Jadi saya memberi uh, saya memberi orang cakap apa tips untuk sama ada orang yang mengidap dan sekiranya anda mengindap anda bagi tahu kepada suami tengok video saya ni tengok balik video saya ni supaya dia faham dia kena bantu jangan duk komen-komen jangan duk marah-marah isteri jangan marah suami jangan marah anak-anak jangan marah mak kita yang ada anxiety kawan-kawan kita kita bagi support you okey jangan takut okey okey kita betul pun kau jangan risau kau ada anxiety kan kalau apa-apa hal kau jangan buat aku okey kita pergi borak ke kita pergi membawang ke kita pergi mengumpat ke kita kacau orang ke kita pergi tumbuk orang ke kita kacau bos ke kita lari kerja ke lantaklah you nak buat apa you buat Buatlah apa benda yang asalkan sampai kita terlupa. Dan ingat, aku kuat sebab untuk supaya tidak menjangkiti anak aku dan keturunan aku dan juga suami aku ataupun anak aku so i have to be strong kalau sekiranya pesakit saya makcik 65 tahun 65 tahun yang tidak mengaji tinggi yang tidak mengaji U yang tidak mengaji tinggi dan cuma bekerja suri rumah dia boleh baik dengan sekali saya saya jaga dia makcik balik rumah buat bodoh kemas rumah buat sibuk jangan layan apa makcik rasa makcik kemas-kemas betul jahit-jahit tengok TV masak-masak makcik tidur pi sembang dengan orang sebelah borak-borak berak, sagi habis kerja, makcik rehat tidur, jangan layan. Makcik tu jumpa saya sekali saja tahu. Tapi makcik ni bagus, dia tak banyak songel, dia tak banyak soal, dia tak banyak tanya, dia tak banyak cerita. Ini tak, kita nak cerita sana, nak cerita sini, saksi nak cerita ke orang, cerita ke orang, cerita ke orang. Semua masalah kita, penyakit kita nak cerita Ceritalah benda yang seronok Cerita yang benda positif Sembang benda yang seronok Sembang benda yang happy Faham? Main game yang seronok. Tengok cerita yang seronok. Jangan tengok cerita sedih. Jangan menung-menung saja. Baik tengok muka bini kita, laki kita. Tengoklah muka laki kita. Tengoklah muka anak kita. Bacalah buku-buku yang elok. Tengoklah Quran. Bacalah hadis-hadis. Semanglah yang seronok-seronok. Be strong. Aku dah baik. Aku dah kuat. Aku dah sihat. Itulah motivasi saya nak pesan. Kita kuat untuk orang lain. Faham? Kalau ikut diri kita, kita tak kuat tau. Kalau ikut diri kita, kita tak nak masak pun. Nanti kalau kita seorang tak masak. Kita tak masak untuk kita, kita masak untuk orang lain. Kita tak kuat untuk kita, kita kuat untuk orang lain. Kita bekerja untuk kita lah, kita bekerja untuk orang lain. Saya bercakap untuk siapa? Untuk saya. Tak, saya bercakap untuk orang lain. Saya bekerja untuk orang lain. Faham? You cari duit untuk siapa? Untuk anak kan? Bukan untuk sendiri kan? Memanglah untuk sendiri pakai juga. Tapi untuk anak, untuk isteri, untuk suami pakai, untuk mak bapak kita. so, be strong. Jangan give up. Tak nak dengar give up eh. Jangan banyak soal, jangan banyak songeng, jangan banyak cerita, jangan banyak cekadak, jangan banyak cerita pasal penyakit. No more. Delete. Okay, delete. Kalau siapa yang mengandung, siapa yang mengandung, ingat eh, siapa yang mengandung dan ada anxiety ni, ingat. Aku tak nak anak aku jadi-jadi seperti aku. Aku kena jadi kuat. Banyak membaca, banyak baca Quran. Banyak bercakap benda yang bagus-bagus. Banyak tengok benda yang bagus-bagus. Jangan berkayal. Banyak buat kira-kira. Nanti anak aku akan jadi baik. Akan jadi pandai. Akan jadi cerdik Akan jadi tak takut. Anak aku berani. Sebab mak yang berani akan melahirkan anak yang berani. Bap suami yang berani akan melahirkan isteri dengan anak yang berani. Cikgu yang berani akan melahirkan anak-anak murid yang berani. Kalau sekiranya cikgu, sekiranya doktor, sekiranya mak, sekiranya bapa, sekiranya orang yang bertanggungjawab, sekiranya bos penakut, habis semua bawah tu yang akan jadi penakut. Faham? Ah, a <laughs> geek. Okay.